还有没有了啊？红星星星，星，证件验证，红星星星，谁谁谁谁谁，红星星星，张星星。 Bagus, Pak. Perempuan Ilin. Siapa dia? Bagus kan ni? Ayo sama-sama dia. Apa? Sengsia kisah. Sengsia dia. Ulung ejen tak aku. Mau apa? Menteri kena kelapan. Ham kena tak hidup. 365 knot. Knot. Ini kena. Ini tak aku. Apa kan? Apa kita ni? Apa kamu? Aku. Awak ni apa saya dah? Besar. Sira ni kau bana oi. Berapa kilian? Timap.
Well, you motherfucking Chinese? You own the coronavirus, motherfucker? Can you speak English? You want team up with me? I am Chinese! Yes, I want team up! Hey bro, what's up? Team up! Team up! Team up, team up! Team up! Don't shoot me, don't kill me, don't kill me! Oh!